Okey, jom kita bincang pasal satu topik yang saya rasa semua orang yang pernah pergi gym fikirkan. Pernah tak anda tertanya-tanya, apakah had sebenar badan kita? Kenapa ada orang yang macam sentuh besi sikit je terus jadi sado, tapi kita ni pulun habis-habisan pun macam perlahan je progres? Nah, dalam kupasan kali ini, kita akan bedah siasat sains di sebalik semua ni. Kita akan bongkar satu rahsia biologi yang tersembunyi dalam badan kita sendiri. Sebab kita semua nak faham badan kita dengan lebih baik kan? Terutamanya bila dah penat lelah dat gym tu. Jadi, jom kita mulakan. Ini dia soalan cepu masnya. Inilah punca segala perbincangan. Mesti anda pernah nampak sendiri kan? Katalah ada dua orang kawan, Ali dan Abu. Dua-dua start gym hari yang sama, ikut program yang sama, angkat berat yang sama, makan pun lebih kurang je. Tapi lepas 6 bulan, Ali dah nampak macam hero komik. Badan dah naik. Abu pula masih berusaha keras untuk nampak perubahan walau sikit. Kenapa jadi macam tu? Adakah sebab Ali usaha lebih keras atau Abu ni kurang disiplin? Mungkin tak. Sebenarnya ada satu faktor lain yang kita tak nampak dengan mata kasar. Satu kod rahsia yang dah tertulis dalam DNA kita. Dan percayalah, jawapannya jauh lebih menarik dari yang kita sangka. Baiklah, jom kita selami misteri ni. Untuk faham kenapa ada had, kita kena faham dulu yang badan kita ni sebenarnya direka dengan sangat bijak. Cuba fikir macam ni. Dari sudut pandang evolusi, badan kita ni dioptimamkan untuk satu benda je, iaitu untuk terus hidup. Bukan untuk jadi ahli bina badan. Otot yang besar, yang sado, sebenarnya mahal tau. Ia perlukan banyak sangat tenaga untuk dibina dan untuk dikekalkan. Jadi, badan kita pun cipta satu mekanisme kawalan. Satu sistem yang berfungsi macam brek keselamatan yang tersembunyi untuk pastikan semuanya dalam keadaan terkawal. Analogi penghad laju atau speed limiter ni memang tepat sekali. Bayangkan anda tengah buat senaman, itu ibarat anda tengah tekan pedal minyak kereta sekuat hati anda nak pergi laju. Tapi walau macam mana kuat pun anda